Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Kita sambung uh, pengajian kita daripada kitab Fikman Haji uh, pada bab sujud sahwi uh, Dalam masalah ini, uh, pengarang akan menyebut berkaitan dengan ta'rif hukum sujud sahwi serta sebab-sebab yang uh, disyariatkan untuk kita melakukan sujud sahwi. Bismillahirrahmanirrahim. Kata pengarang sujud sahwi. As-sahwu lughatan nisyanu syai' wal ghaflatu anhu. Ha, itu sahwun pada bahasa ialah lupa lah eh. Lupa lalai. Okay. Wal maksudu bis sahwi huna. Maksud dimaksudkan dengan lupa di sini ialah khalalun. Yuki'uhul musalli fi salatih At kecacatan yang dilakukan oleh orang semayang dalam dalam semayangnya. Sawa unka amdan sama ada sengaja au nisyana atau terlupa itu maksudnya. Jadi bukan makna sujud sahwi itu kerana terlupa saja tapi kerana tersalah yang disengajakan juga Ha, maka hukumnya disunatkan juga sujud sawi jika cukup-cukup syarat yang akan disebutkan nantilah. Ha, jadi maksud lupa di sini bukan maksud lupa dengan maksud tak ingat atau lalai tapi khalalun. Ada kecacatan, ada berlaku kekurangan dalam semahyang yang dilakukan oleh orang sama ada dengan sengaja ataupun lupa. Wa sujud wa mahalluhu fi akhir solah jabran dan jadilah sujud itu yang mana sujud ini tempatnya di akhir solat akan menampal kekurangan tersebut. Okey. Hukmu sujud sahwi, hukum sujud sahwi. Huwa sunnatun inda hudusi sababin min asbabi. Hukumnya sunat. Ha, jadi kalau lah orang tanya ha, dan biasa kerap kali orang awam ni dia tersilaplah tersilap lah dia tak faham. Sujud sahwi ni kena ingat. Hukum sujud sahwi tu sunat. Jadi kalau tak buat pun tak ada masalah lah. Ha, solat itu masih dikira sah. Okay. Fa illam yasjud lam tabtul salatuh. Kalau tidak sujud tak akan batal sembahyang dia. Ha, bila kita faham dia itu sunat, maka dia tidak akan batal. Walam yakun ya wajiban dan tidak jadi wajib dia. Okey. Ini dalilnya ha, dalil bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kisah Dzul Yadain eh. ha, kisah Dzul Yadain ni juga menarik kisah ini. Cuba kita bincangkan nanti dalam telegram Uh, riwayat penuh apa yang berlaku ketika uh, lupa Rasulullah dalam solat ini kaitan dengan Zuliyadain dan bagaimana pengiraan ulama kira percakapan yang berlaku antara Zuliyadain dengan Rasulullah itu uh, yang yang menjadi zabit kepada kalam kafir dalam perkara yang membatalkan solat okey saya jadi ini uh, tugasan ni saya nak pelajar bawa dalam telegram nanti mas, uh, cuba bawa datangkan riwayat penuh apa kisah yang berlaku uh, kepada Zuliadain dengan Nabi SAW perbualan dia macam mana ya. Okay. Jadi akhir dalam kisah itu Nabi SAW bila dia terlupa bagi dia sujud dua kali sujud. Fasalah rakaatain ukhrayatain ukhraya, ukhraya taini. Thumma uh, sajada sajadate Nabi sujud dua kali uh, Jadi ini menunjukkan bahawa disunatkan sujud sawi okay, Apa sebab seorang itu disunatkan sujud sawi? Ayat rukal musalli ba'dan Pertama sebab pertama meninggalkan sunat ab'ad Ba'dan min ab'ad salah Allati marra zikruha Kat tashahudil awal wal kunut Seperti tashahud awal dan kunut Ini okay. Satu Ha, ini hadis dan sandaran bagi bagi uh, perkara tersebut eh, sebab yang pertama tersebut yang kedua asyaku fi adadi ma atabihi min rakaat yang kedua ialah berlaku syak pada bilangan yang didatangkan oleh seorang daripada rakaat ha, syok pada rakaat Dua ke tiga ke tiga ke empat syak pada rakaat maka uh, sunat seorang itu sujud sahwi sebelum salam okey Ha jadi bila berlaku syak apa yang perlu dibuat fayu fradu al-'adadul aqal maka hendaklah diandaikan bilangan yang paling kurang wa yutammimu ha ataupun seorang itu fayufridu afra ma, a, apa ni a, a, seorang itu meandaikan bilangan paling sikit dia kena ambil waya fridu adad alaqar dia kena ambil bilangan yang paling sikit wa yutam al baqi kemudian yasjudu dia kena ambil bilangan yang paling sikit kemudian dia sempurnakan bilangan yang baki kemudian dia sujud sahwi jadi dia kena andaikan tak ambil bilangan paling sikit kenapa kerana yang kurang itu ialah yang yakin contoh antara 3 dengan empat dia syok. Adakah dia masih rokaat ketiga atau sudah berada rokaat keempat? Jadi, dia kena ambil bilangan. Fayafridhu la'adad al-aqal. Bilangan yang paling sedikit. Kerana apa? Kerana antara tiga dan empat, mana yang confirm? Yang confirmnya tiga. Dia syok pada empat, maka dibuang syok. Faliyatruhi syak, kena buang syak itu. Wal yabni ala mastaiqona. Dan dia kena bina hukum dia atas yang paling yakin. Jadi, yang yakinnya ialah tiga. Tiga confirm. Yang syoknya, rokat keempat maka dia kena ambil yang paling sedikit wa albaqi albaqi ya thumma yasjudu kemudian dia sujud sahwi jabran kerana apa sujud itu jabran li ihtimali annahu qad zada kerana untuk menampalkan keandaian bahawa dia telah menambah dalam sembahyang ha, jadi kalau uh, sujud itu seakan-akan dia akan menampal kekurangan kalau tersalah contohnya terlebih terlebih rakaat tadi maka sujud itu akan menampungnya falau syakka hal huwa salla zuhur uh, thalathan am arba'an ani contoh kalau seorang itu syak dia sembahyang zuhur 3 ke 4 wa huwa la yazalu fi salah yang mana dia masih dalam sembahyang Fa yafridu annahu salla thalatha maka hendaklah diandaikan dia sembahyang tiga ambil paling kecil paling sedikit wa raka'atan dan ditambah satu rakaat ukhra thumma yasjudu lisahwi kemudian dia sujud sahwi okey ini berdasarkan hadis Nabi ni idza syakka ahadukum fi salatihi fa yadri kam salla jika syak seseorang kamu dalam sembahyangnya dia tidak tahu berapa dia sembahyang salasan am arba'an tiga keempat. empat fal yatrahi maka hendaklah dia buang syak tersebut wal yabni ala mastaiqana dan dia bina di atas apa yang yakin thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallima kemudian dia hendaklah sujud dua kali sujud sebelum dia salam sujud sawi inilah fa in kana salla khamsan kalau betul dia semayang lima katakanlah tadi dia ambil sikit dia ambil tiga Tiba-tiba nyata sebenarnya dah bukan tiga, dah empat dah. Maka dia akan tambah satu lima lah. Maka dua sujud itu <tuk> syafa'na lahu salatah. Maka dua sujud itu akan mensyafa'atkan, me, me, menggenapkan. Ha, kita, kita kita kata menggenapkan semayangnya. Selesailah semayang. Wa <tuk> inkana salat tamaman. Kalau betul dia semayang kurang. Maknanya tadi dia ambil antara tiga empat, tiga empat dia ambil tiga. Yang ambil paling kurang Dan betul-betul memang tadi tiga Maka semayang dia tu Betul sangatlah Bilangan tu betul Maka adalah sujud itu syaitan. Adalah kedua sujud itu Dia akan menghinakan Dan akan memarahkan syaitan Akan men, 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 menjelikkan bagi syaitan Sebab apa? Sebab syaitan yang cuba kacau kita Dalam semayang ni Dengan memberi kita lupa Maka kita semayang dan ikut sebagaimana cara Nabi kita sujud kerana apa syaitan ini sangat marah supaya nak memarah menyebabkan syaitan lagi marah sebab apa sebab syaitan ni dia dilaknatkan enggan sujud maka kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai nak menghinakan bagi syaitan okey kemudian uh, itu kalau dalam semayang amma law syakka ba'da khuruji minas salati kalau dia berlaku syak selepas selesai daripada semayang fa inna hadha syakka la yu'athiru ala sihhati salatihi wa tamamiha illa fi niyyati wa takbiratil ihram faltazamuhu al i'adatu okey ingat kalau dia dia syak berlaku ba'da khuruji minas salah selepas keluar daripada semayang Uh, maka syok ini dia tidak akan syok ini tidak akan memberi kesan di atas kesahihan semayang dan kesempurnaan semayang tak ada kesan kecuali kalau syok pada niat dan takbir roti ihram maka wajib dia semayang semula keedah dia apabila semayang itu dah selesai kita syok pada tertinggal rukun ataupun pada bilangan rukaat ataupun apa-apalah selain daripada niat dan takbir roti ihram ha, dia syok pada selain niat dan takbirat ihram. Itu berkaitan sembahyang dan satu lagi kalau dia syak pada wudhu. Itu juga sama eh. Ha, kalau dia syak pada wudhu. Ha, cuma wudhu tu tidak dia bukan termasuk rukun sembahyang maka contoh dibagi dua lah. Ha, kalau ikutnya ada satu lagi contoh dia syak pada niat atau pada takbirat ihram ataupun pada wudhu dia. Maka yang ketiga-tiga ni itu wajib ulang balik. Adapun syak pada perkara lain tak boleh kita ambil kira tak payah layan maknanya sah, tak perlu kita ulang cuma syak pada niat aje kenapa kalau kita syak pada niat ni kita syak pada berlaku tak berlaku solat takbir roti ihram pun sama dia rukun pertama kalau kita syak berlaku tak berlaku takbir roti ihram maka asal yang yakinnya kita belum takbir kan itu kita kena semayang semula sama juga kita syak pada niat kerana antara niat dengan tak niat asalnya tak niat maka kena kembali kepada asal asal tak niat maka semayang kita tak ada lah kerana itu kita kena semayang balik fatal zamuhul i'adatu ini semua dibina di atas kaedah al aslu baqa'u ma kana ala ma kana daripada kaedah al istishab ya okey ha, sekarang ni masuk pada masalah lupa makmum wasahul makmum halal qudwatihi bil iman wa dhalika an saha an at al awal yahmiluhul imamu lupa makmum ketika mengikut imam makmum lupa ketika mana dia dalam keadaan mengikut iman, dia lupa berkaitan diri dia lah. Maknanya, Perkara-perkara ha, yang dia lupa yang tidak menyebabkan dia kena rukun lah. Ha, contoh, dia lupa untuk tersyahut awal. Maka itu ditanggung oleh imam. Wala yalzamuhu sujudu sahwi ba'da salami iman. Dan dia tidak wajib buat sujud sahwi. Yang maksud tak perlu ni. Tak wajib mana tak perlu buat sujud sahwi selepas salam imam. Okay. Ini dalil daripada sabda Nabi. Al-imamu dhaminun. Imam itu dia akan menjamin. Iman ni akan jadi penjamin. Jadi, kebaik tu imam ni dia kena tanggung semayang orang. Okay. yang ketiga irtika fi'lin manhi anhu sahwan melakukan perkara yang dilarang tapi dengan dibuat dengan sahwan terlupa idza kana uh, idza kana yubtilu amduhu salata uh, yubtilu amduhu as-salata jika sengajanya itu membatalkan sembahyang ini dalam takbir lain ulama kata ma yubtilu amduhu salata melakukan perkara yang kalau sengaja itu membatalkan semayang. Perkara dalam semayang yang mana dia kalau buat dengan sengaja batal. Tapi di sini dia buat tidak sengaja. Ah, Kalau dia berlaku perkara tersebut dengan tidak sengaja, maka sunat sujud sahwi. Kama idha takal lama bi kalimatin qalilah. Seperti mana dia bercakap dengan beberapa kalimat. Atta bi rakaatin za'idah. Ataupun dia mendatangkan rakaat tambahan sahwan. Tapi dalam keadaan lupa. Thumma tanabaha. Kemudian dia bawa sedoh wa huwa fi salah dalam keadaan dia semayang, dalam semayang fa yasjudu li sahwi maka sunat sujud sahwi yang keempat naqlu shay'in min afalis salah ruknan kana aw ba'dhan aw surah naqalaha ila ghairi mahalliha wa huwa al qiyam memindahkan sesuatu daripada perbuatan semayang rukun ke atau sunat ab'ad ataupun surah dipindah kepada selain tempatnya tempat mana selain pada qiyam dia baca uh, apa nama ni Fatihah ataupun baca surah pada rokok contohnya pada sujud contohnya ha, dia memindahkan rukun pada selain tempatnya Mithaluhu qara al-Fatihah fi julus tasyahudi dia baca Fatihah ketika duduk tasyahud au qara al-Qunut fi rukuk ataupun dibaca kunut dalam rukuk ha samalah tu maka so, fayusan nu'ayyad lidzalika sujud as-sahwi fi akhiris salat sunat sujud sahwi pada akhir semayang dia Okey. Kaifiyatu sujudi wa mahalluha wa mahalluhu. Bagaimana cara nak sujud dan tempatnya di mana? Sujudus sahwi sajadatani ka sajadat sajadat salah. Sujud sahwi itu dua kali sujud macam semayang. sujud-sujud dalam semayang lah. Eh? Yanwi bihi ma al musalli sujud sahwi orang yang semayang itu niatkan nak sujud sahwi. Wa mahalluhu tempatnya akhirah salatihi qabla salam tempatnya ialah di akhir sembahyang sebelum salam. Falau salaman musalli qabla sujudi amidan. Kalau memberi salam, orang sembahyang tu beri salam sebelum dia sujud. Dia terlupa sujud, dia beri salam. Tapi amidan au Dalam keadaan sengaja atau lupa, wa tala al dan panjang perceraian dia. Dia tak sujud sahwi, patutnya dia sunat sujud sahwi, dia tak sujud, dia pun bagi salam. Lama lepas tu baru teringat, baru teringat bahawa dia nak sujud sahwi tadi ha, maka fata فَتَ sujudu fata asjudu sujud itu telah lupa, tak boleh nak kembali-balik untuk sujud wa ha, illah jika tidak bi an surah al faslu dengan bahawa pendek saja perceraian falahu ayatadaraka as-sujuda maka boleh dia buat balik sujud bi ayasjuda marrataini bi niyati sahwi thumma yusallimu maratan ukhra katakanlah lepas daripada salam lepas daripada salam dia tak sujud sahwi boleh kita masuk dalam sembahyang balik untuk sujud sahwi kemudian kita bagi salam balik ingat ha okay. tapi kena ingatlah di sini bahawa bila seseorang itu dia masuk balik dalam semayang. Masuk dalam semayang ni bukan tak perlu takbir Contoh dia bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Lah tak ingat nak sujud sahwi. ah ha, terus saja dia sujud. Allahu Akbar sujud. Lepas tu Allahu Akbar duduk antara sujud. Lepas tu Allahu Akbar sujud kali yang kedua. Lepas tu bangun balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak perlu. Tak perlu dia takbir semula. Tak boleh takbir eh. Ha, jadi takbir dengan takbir roti ihram tak boleh tu. Okey dia tak perlu takbir lah maksudnya lepas katakanlah dia nak masuk balik dalam yang terus je masuk tak perlu takbir yang baru sebab dia bukan nak buat solat baru tu dia masuk kembali kepada solat yang telah dilakukannya jadi salam yang diberikan itu seakan-akan dia terlupa okey ha jadi dia kembali balik untuk sujud cuma kena ingat katakanlah dia masa bagi salam tu masa bagi salam dia lepas salam tu dia nak masuk balik dalam semayang untuk sujud sahwi. Ketika sujud itu dia keluar angin ataupun batas semayang. Itu akan menyebabkan semayang daripada awal tadi batal semuanya. Semayang daripada rokat pertama semua batal. Dia kena ulang balik semayang daripada awal. Okey, selesai ya. Sajadah tu tilawah. Okey, sekarang ni kita masuk pada bab sujud tilawah. Yusannu sajadah tu tilawah tilil qari dakhil salati wa kharijah. Sunat untuk sujud tilawah atau kita panggil sujud sa sajdah eh di dalam semahyang wa kharijah dan luar semahyang lil mustami'i kharijah salah dan bagi orang yang mustami' yang mendengar di luar semahyang okey <tuk> ah <tangan> uh, wa dalilu zalika uh, dalilnya nabi SAW alaihi wasallam yaqra'u alaina surata fiha sajadah dan nabi membaca satu surah yang ada sejadah dalamnya fa yasjudu Nabi sujud fanas judu dan kami juga sujud hatta mayajidu ahaduna mawdi'a jabhatihi Jabahatihi sehingga tidak mendapati kami tempat nak letak dahi kerana ramai sangat sahabat ketiga itu tak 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 ada tempat nak letak dahi ha, kerana mereka rapat-rapat eh okey jadi ini hadis ni uh, menceritakan tentang persyariatan sujud sajadah ada dah sajadah titilawah berapakah bilangan sujud sujud sajadah sujud tilawah wa sajadah titilawah di Al-Quran arba'a asyrata sajadatan ada 14 eh 14 tempat wahya fi surah ha, ni surah dia lah kena ingat dalam Quran ni semua surah-surah ini ada satu sajadah belaka kecuali surah apa aa, kecuali surah al-hajj surah al-hajj ada dua sajadah eh? surah al-hajj ada dua sajadah pada awal dan pada akhir tu ada dua tempat sujud sajadah apa nama ni aa, dan sajadah pada surah aa, kena ingat satu lagi ya. Ha, ada dalam Quran satu tempat yang bukan sujud sajadah. Okey. Dalam Quran, dalam surah Sad, dalam surah Sad itu sajadah dalam surah Sad itu bukan sujud sajadah, bukan sujud tilawah itu, itu sujud syukur di sisi mazhab Syafi'i kita. Maka bila kita sampai dalam surah Sad tersebut wa kharra raki'an wa wadhan uh, Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. di situ dalam surah Sad so eh. Cuba baik. buka Quran, buka surah Sad, so sajadah dalam surah Sad so tersebut itu bukan tempat sujud sajadah. Itu sujud syukur. Uh, itu sujud syukur Maka sujud syukur ini tidak boleh dilakukan di dalam Dalam semahyang. ha, uh, Kerana dia hanya disyariatkan di luar semahyang saja Ingat eh Nah itu kadang-kadang kalau kita tak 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 perhati tu kita um, sujud situ tu tak betul lah eh? sebab dia tak boleh sujud dalam sembahyang itu sujud syukur bukan sujud sajdah. Okey cara macam mana waman arada sujudatilawah kubaralilihram rafi'a yaday caranya nak sujud sahwa takbillah thumma kubaralilhawi kemudian takbir untuk turun bila rafi'in tanpa perlu angkat tangan wasajada sajdatan wahidah kemudian dia sujud sekali kasar thumma yusalla sallama kemudian dia beri salamlah itu kalau kita berada uh, di luar sembahyang uh, kalau kita dalam sembahyang kita takbir turun je lah macam kita buat pada subuh hari jumaat tu tapi kalau di luar sembahyang takbir Allahu akbar sunat angkat tangan ni sunat jelah Allahu akbar lepas tu turun yang kedua Ha, turun turun untuk sujud dan sunat kita sebut Allahu Akbar lah turun untuk sujud lepas tu bacaan sujud lepas tu kita angkat kepala kita boleh salam terus tak kira lah kita nak sujud daripada berdiri ataupun sujud daripada duduk semua bo boleh Okay, tapi wa yushtaratu fiha aidan ma yushtaratu fi solati min at-taharati wastiqbal al tapi disyaratkan untuk sujud sujud apa ni sujud sejadah syarat-syarat sebagaimana syarat solat kena tutup aurat dak kena apa mengadap kiblat kena dalam taharah sebab apa sebab sujud itu sebahagian daripada solat maka dia mengambil hukum hukum solat daripada syarat-syaratnya okey itu berkaitan sujud Aa, kali ini insyaallah kita akan sambung dengan uh, tajuk seterusnya itu solat berjemaah wabillahi taufiq walhidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh